ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، sidang jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dapat kita berkumpul dalam majlis yang bahagia ini untuk kita mengenang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan untuk kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa mudah-mudahan dengan kita menghadiri majlis yang barakah ini Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa kita zahir dan batin. Mudah-mudahan dengan barakah majlis ini Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat. Setiap daripada kita ada hajat. Sama ada hajat yang bersangkut paut di dunia dan hajat-hajat yang di akhirat. Ada daripada kita yang sedang sakit, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dengan barakah kita mengadakan majlis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala memberikan syifa bagi segala penyakit zahir dan penyakit batin. Ada daripada kita yang menghadapi masalah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dengan kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan niat kita yang ikhlas, kita datang di sini kerana cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat dan melepaskan kita daripada segala masalah di dunia dan masalah di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran Al-Karim, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya jalan keluar daripada segala masalah. Islam mengajarkan kepada kita cara kita selesaikan masalah. Sama ada masalah yang berbentuk keduniaan, masalah yang berbentuk di dalam keluarga, masalah kesihatan, masalah financial, apa saja masalah yang kita menghadapi, Islam mengajarkan kepada kita jalan keluarnya adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah janji Al-Quran Al-Karim, kalam Allah yang qadim, daripada sifat Allah Subhanahu wa taala, mengajarkan kepada kita kepentingan ketakwaan. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan kepadanya jalan keluar daripada segala masalah. Apakah yang dimaksudkan dengan ketakwaan? Al-Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, beliau mengatakan at-taqwa huwa imtithalul awamir wa ijtinabuz zawajir. Ketakwaan itu adalah melaksanakan perintah Allah, daya dalam diri seorang mukmin yang mana menekannya dan memberi semangat dan kebangkitan kepadanya untuk dia melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, untuk dia melaksanakan apa yang diwajibkan oleh Allah, untuk melaksanakan apa yang disunahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada mana takwa adalah ijtinabuz zawajir. Bagaimana kita orang umat Islam dapat kita menjauhkan diri kita daripada segala larangan Allah Subhanahu wa taala, dan kita cuba sedaya upaya untuk kita meninggalkan perkara yang makruh. Maka di dalam melaksanakan perintah-perintah Allah, di dalam melaksanakan ibadat salat dan puasa dan segala kewajipan dan perkara yang disunatkan oleh Nabi Muhammad, perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala kita tinggalkan, ini adalah perkara yang akan menjamin kita akan mendapatkan jalan keluar daripada segala masalah yang kita menghadapi di dunia dan akhirat. Jemaah dirahmati Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan takwa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala
menghidupkan hati-hati kita dengan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah lagi daripada rukun agama. Berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi. Tidaklah sempurna keimanan seseorang daripada kamu sehingga dia mencintai aku lebih daripada dirinya. Sehinggalah dia mencintai aku lebih daripada dirinya, daripada bapanya, wan nasi ajma'in, dan daripada semua yakni manusia. Maka kita lihat bagaimana para ulama kita daripada dulu hingga ke sekarang sangat mementingkan, sangat menekankan kepentingan bagi kita sebagai seorang Muslim, bagaimana kita dapat menghidupkan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kecintaan kepada Nabi, ia akan mendorong kita untuk mengamalkan sunnah-sunnahnya. Ia akan mendorong kita untuk kita melaksanakan perintah-perintah Allah. Ia akan mendorong kita untuk kita meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi dasar bagi keimanan seorang mukmin, dan ia adalah perkara yang sangat ditekankan di dalam Al-Quranul Karim. Sidang jemaah dirahmati Allah, pernah datang seorang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau menanyakan, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Dia menanyakan, "Ya Rasulullah, bilakah akan berlaku kiamat?" Ini soalannya. Dia tujukan soalan ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah ini yang dijawab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi mengatakan, "Mal ladzi a'dadta laha?" Yani kamu menanyakan tentang bila berlakunya kiamat. Nabi menanyakan kepadanya, apakah persiapan yang telah engkau lakukan sebagai persiapan untuk menghadapi kiamat? Seperti mana ini kita maklum, banyak hadis-hadis Nabi SAW tentang tanda-tanda kiamat ini sudah berlaku. Daripadanya hadis yang masyhur yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, yang mana apabila Nabi ditanya oleh Jibril alaihi salam, "Wa ma amaratuha?" Nabi SAW ini mengatakan, daripada tanda kiamat antalidal amatu rabbataha. Apabila kamu lihat seorang wanita hamba sahaya melahirkan tuannya, dan apabila kamu melihat kaum Arab yang tidak memakai kasut, yataqawwaluna fil bunyan, mereka berlumba satu dengan yang lain, siapakah yang dapat membina bangunan yang lebih tinggi. Ini sudah berlaku ke belum berlaku di mana dirahmati Allah. Yang hadis ini yang sahih, yang mana kita lihat perkara ini sudah berlaku. Maka tak bersyak kita berada pada akhir zaman. Ramai orang menanyakan tentang tanda-tanda kiamat. Bila akan keluarnya Imamul Mahdi, beliau akan keluarnya Ya'juj wa Ma'juj. Bagaimana ini dengan keadaan apabila ini keluar mereka dan sebagainya. Para sahabat radhiyallahu anhum juga menanyakan kepada Nabi SAW, bila ya Rasulullah akan berlaku kiamat. Akan tetapi Nabi SAW di dalam ini peristiwa ini, beliau mengatakan, apakah persiapan kamu? Yani kalau berlaku kiamat, adakah kamu sudah bersedia untuk bertemu dengan Allah? Bagaimana dengan keimanan kamu? Bagaimana dengan amalan kamu? Sebab maut yang jemaah dirahmati Allah boleh datang kepada kita pada bila-bila masa. Seperti mana pernah kita ziarah kepada almarhum Habib Ali bin Ja'far Al-Aidahus di Batu Pahat. Orang menanyakan Habib Ali tentang bila keluar Imam Mahdi, dan bila akan berlaku tanda-tanda besar kiamat. Maka Habib Ali mengatakan, apabila seseorang itu datang maut, itulah kiamatnya. Dan kita tidak mengetahui bila akan datang maut, bukan besok. Besok ajal kita datang. Maka soalan ini yang penting, yang perlu kita ada jawapannya adalah, apakah persiapan kita menghadapi maut? Apakah persiapan kita menghadapi Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana dengan keimanan saya? Bagaimana dengan salat saya? Bagaimana dengan dosa saya? Adakah saya telah bertaubat kepada Allah atas dosa-dosa yang telah saya melakukan? Bagaimana dengan salat saya? Adakah saya apabila masuk ke dalam salat saya ingat kepada Allah? Bagaimana dengan khusyuk dan khudu'?
Bagaimana dengan sunnah Nabi SAW? Adakah saya mengamalkannya? Dan berapa banyak sunnah yang saya mengamalkan dengan istiqamah? Bagaimana dengan kecintaan saya kepada Nabi Muhammad SAW? Ini adalah perkara yang penting jemaah dirahmati Allah. Sebab tiap-tiap daripada kita diuji oleh Allah. Allah SWT memberikan kepada kita masa yang tertentu. Ada sebahagian kita mungkin hidup selama 60 tahun. Ada sebahagian daripada kita mungkin 70 tahun. Ada sebahagian daripada kita mungkin 40 tahun. Mungkin 20 tahun. Mungkin 10 tahun. Mungkin 5 tahun. Allah SWT dia yang menentukan ajal. Dan seperti mana Al-Imam Ghazali mengatakan dalam Bidayatul Hidayah, ajal kita adalah ra'sul mal. Dia adalah modal kita. Allah memberikan kepada kita peluang, memberikan kepada kita umur, memberikan kepada kita kesihatan. Bagaimana kita nak menggunakan umur yang diberikan oleh Allah? Bagaimana kita nak menggunakan kesihatan yang diberikan oleh Allah? Bagaimana kita nak mendapatkan maksud hidup kita, mendekatkan diri kepada Allah? Bagaimana dalam kesempatan-kesempatan ini kita dapat mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala? Maka ini adalah perkara yang sangat penting, yang perlu bagi tiap-tiap orang mukmin untuk memikirkannya. Sebab seorang mukmin dia adalah manusia yang memahami akan maksud hidupnya. Dia adalah manusia yang diberikan Al-Quran dengan Sunnah. Maka dia adalah manusia yang memahami kepentingan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bagi seorang mukmin sangat penting sekali bagi kita untuk kita mengingati satu dengan yang lain akan kepentingan kita melaksanakan persiapan ini. Ini adalah wasiat Nabi Muhammad SAW kepada sahabat ini. Menanyakan kepadanya, ma'adat laha, apa yang telah kamu melakukan persiapan bagi kamu menghadapi kiamat ini? Maka orang ini, beliau mengatakan, tidak banyak ya Rasulullah. Akan tetapi uhibbullah wa rasulah. Akan tetapi aku cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah SAW. Maka Nabi SAW ini menjawab kepada sahabat ini, yang mana Anas radhiyallahu anhu yang meriwayatkan hadis ini mengatakan, ini adalah perkara yang paling menggembirakan aku setelah Islam. Ini adalah perkara yang paling menggembirakan aku setelah Islam. Apakah yang dikatakan oleh Nabi SAW? Nabi mengatakan, al-mar'u ma'aman ahab. Dalam riwayat yang lain, Nabi SAW mengatakan, anta ma'aman ahbabta. Engkau akan dikumpulkan bersama orang yang engkau cintai. Juga yang di dalam riwayat seperti mana disebutkan oleh Ustaz Zaini Yusuf ini tadi, apabila seorang yang bertanya kepada Nabi SAW bagaimana dia nak mendapatkan kelepasan daripada azab dan dikumpulkan bersama Nabi SAW, Nabi mengatakan, a'inni bikasrati sujud. Nabi mengatakan, bantulah, yakni perkara ini yang mana kamu akan mendapat anugerah daripada Allah dengan memperbanyakkan melakukan sujud. Maka di sini maka dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana kita mengatakan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala menjadi dasar ketaatan kepada Allah. Cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala menjadi dasar manusia menjauhkan larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita juga perlu memahami bagaimana kita nak menghidupkan cinta kepada Rasulullah SAW, sebab dia ada perkara yang besar. Dia merupakan rukun daripada agama. Maka ulama-ulama kita telah meletakkan beberapa garisan daripada perkara yang mana seseorang itu dapat usahakan atas cinta kepada Rasulullah SAW adalah menghidupkan sunnahnya. Kita lihat dari para sahabat radhiyallahu anhum pada zaman Nabi SAW, mereka berkorban diri dan masa dan segala-galanya kerana Allah dan Rasulnya. Setelah wafatnya Nabi SAW, datang para tabi'in dan tabi'in. Maka mereka usahakan untuk menjaga sunnah-sunnah Nabi SAW. Mereka berkorban diri dan masa untuk mempelajari sunnah-sunnah Nabi dan menyampaikan kepada umat Islam. Begitu juga dengan generasi yang datang selepasnya. Begitu juga dengan generasi yang datang selepasnya sehingga hari ini. Maka dengan dirahmati Allah, membantu Nabi SAW atas dasar cinta kepada Nabi SAW,
Pertama sekali adalah mesti wujud dalam diri kita semangat untuk kita membantu sunnah Nabi SAW dengan kita mempelajarinya dan kita menyampaikannya dan kita mengamalkannya. Ini adalah tanggungjawab kita bersama jemaah dirahmati Allah. Bagaimana hari ini kita dapat mempelajari, mendapat manfaat daripada ajaran-ajaran Nabi SAW? Bagaimana kita dapat meluangkan masa untuk kita mempelajari dan untuk kita menghadiri dan untuk kita mengorbankan masa dan tenaga untuk kita mendapat daripada warisan Nabi SAW. Ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Penting bagi diri kita, ahli keluarga kita dan juga anak-anak kita. Bagaimana kita dapat menghidupkan sunnah dalam diri kita dengan kita mempelajari dan kita mengamalkannya. Dan Nabi SAW mengatakan, "Man ahya sunnati zamana fasadi ummati falahu mi'atu syahid." Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, walaupun satu daripada sunnahku, zamana fasadi ummati, pada zaman yang mana umatku dalam keadaan fasad, umatku dalam keadaan maksiat, umatku dalam keadaan jauh daripada Allah, maka Nabi SAW mengatakan, barang siapa yang mengamalkan satu sunnah pada zaman yang difitnah, maka dia akan diberikan 100 pahala syahid ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. 100 pahala syahid di mana dirahmati Allah. Para sahabat radhiyallahu anhum nak mendapatkan 100 pahala syahid. Mereka nak kena keluar daripada rumah dan pergi kepada medan pertempuran dan menumpahkan darah untuk mendapatkan 100 pahala syahid. Umat akhir zaman Nabi SAW mengatakan, barang siapa yang menghidupkan di sini bukan maksudnya mempelajari sahaja, tetapi bagaimana kita dapat mengamalkannya dan kita dapat menibakannya sehingga kita menjadi sebab orang lain mengamalkan sunnah Nabi SAW. Jemaah dirahmati Allah, di dalam ini zaman ini yang fasad, tak syak kita berada dalam zaman dan keadaan dan masa yang penuh dengan ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Umat Islam ini hari ini menghadapi ujian dalam semua aspek kehidupan. Sama ada dalam aspek kewangan, dalam aspek psikologi, dalam aspek kekeluargaan, dalam aspek kemasyarakatan, dalam semua yang ini aspek. Sama ada dalam segi amal, dalam segi ibadah, dalam segi afkar. Segala-galanya kita lihat, kita sedang ini menghadapi ujian ini yang besar. Maka Nabi SAW mengingatkan kita dalam hadis ini yang sahih dengan mengatakan, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafa rasyidin al-mahdiyyin min ba'di." Hendaklah kamu berpegang kepada sunnahku. Sebab hadis ini membicarakan tentang perkara-perkara yang akan berlaku pada akhir zaman, yang mana umat Islam akan berlaku di dalamnya banyak ikhtilaf. Maka sahabat menanyakan, bagaimana kita nak menyelamatkan diri kami ya Rasulullah? Maka Nabi mengatakan, "Alaikum bisunnati." Hendaklah kamu berpegang ini kepada sunnahku. Ini adalah perkara yang perlu kita merenung dan perlu untuk kita mengamalkan jemaah dirahmati Allah. Ia adalah menjadi dasar kita akan mendapatkan keselamatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan saja sunnah Nabi SAW. Nabi mengatakan, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafa rasyidin." Hendaklah juga kamu mengikuti jalan dan cara para khulafa rasyidin al-mahdiyyin. Sebab ini mereka adalah manusia-manusia yang dekat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sunnah di sini di mana dirahmati Allah membawa maksud cara kehidupan. Bukan saja kita membicarakan tentang percakapan Nabi, perbuatan Nabi SAW, tetapi dia adalah manhaj kehidupan. Bagaimana hari ini kita mendapatkan manfaat daripada manhaj ini kehidupan Nabi SAW? Bagaimana kita mendapati daripada sunnah Nabi SAW perkara-perkara yang dapat selesaikan masalah yang kita menghadapi pada hari ini. Ini yang kita memerlukan daripada zaman yang kita tinggal ini pada hari ini. Dan juga daripada cinta kepada Nabi SAW adalah kita menjauhi perkara-perkara yang dapat menjauhkan kita daripada Allah dan Rasul-Nya. Seperti mana kita mengatakan, penting kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah. Dalam masa yang sama juga, kita umat Islam hari ini kita menghadapi cabaran. Cabaran yang adalah bagaimana kita dapat menyelamatkan diri kita daripada perkara-perkara yang akan menjauhkan diri kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini jemaah dirahmati Allah, perlu kita mempelajari agama kita dengan baik. Lebih-lebih lagi ini ilmu akidah. Sebab ilmu akidah merupakan ilmu yang akan menyelamatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perlu kita faham bahawasanya akidah al-Islamiyah yang merupakan dasar bagi agama ini. Apabila akidah kita rosak,
Apabila fahaman kita tentang Allah dan fahaman kita tentang agama rosak, maka segala-galanya yang keluar daripadanya akan rosak. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima amalan seorang hamba kalau sekiranya keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan keimanan yang membawa kepada kekufuran. Maka daripada kewajiban bagi setiap mukmin, pertama sekali adalah mempelajari perkara-perkara yang wajib baginya untuk dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya apabila dia melaksanakan ibadah kepada Allah, dia melaksanakan ibadah dengan yang difahaman yang sahih. Begitu juga kita berhajat ini untuk mempelajari ilmu cabang, yaitu ilmu fikih. Apabila kita melaksanakan perintah-perintah Allah, apabila kita melaksanakan salat, apabila kita melakukan puasa, apabila kita melakukan ibadat-ibadat kita yang lain, bagaimana kita dapat melaksanakan ibadat tersebut dengan ilmu yang kukuh, supaya ibadat-ibadat kita menjadi ibadat yang sah. Itu sebab kita lihat para ulama sangat menekankan tentang ilmu fikih. Bagaimana kita nak menghidupkan ilmu ini, mendapatkan manfaat daripadanya dan menyampaikan kepada ahli keluarga kita dan masyarakat kita. Perkara yang ketiga, daripada perkara yang ditekankan oleh Nabi Muhammad SAW adalah ilmu yang dikenali sebagai al-ihsan. Ini berdasarkan dengan hadis Jibril alaihi salam, apabila beliau ditanya oleh Nabi Muhammad SAW, "Wa mal ihsan?" Maka beliau mengatakan, "Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah." Nabi SAW mengatakan al-ihsan adalah kamu sembah kepada Allah Subhanahu wa taala seolah-olah kamu menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kalau kamu tidak mampu melakukannya, maka ketahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala melihatnya kepada kamu. Perkara ini adalah merupakan salah satu daripada rukun agama, yang mana para ulama kita apabila melihat ini kepada hadis Jibril, soalan yang tentang iman, ini adalah perkara yang bersangkut dengan ilmu aqidah dan tauhid. Soalan yang tentang Islam, ini adalah ilmu yang bersangkut dengan ilmu fikih. Soalan yang tentang ihsan, ini adalah ilmu yang bersangkut dengan ilmu tasawuf ataupun ilmu tazkiyah. Maka wajib ini bagi tiap-tiap ini orang umat Islam, bagi kita untuk kita usahakan ilmu-ilmu ini dalam diri kita, mempelajarinya, mengamalkannya dan menyampaikannya. Pertama sekali, bagaimana kita mendapatkan ilmu yang aqidah yang berdasarkan dengan ahlu sunnah ini wal jamaah. Perkara yang kedua, bagaimana kita dapat manfaat ini daripada ilmu fikih, daripada ulama-ulama madhab. Dan perkara yang ketiga, bagaimana kita dapat usahakan untuk kita mensucikan diri kita dalam mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah daripada cara kita melakukan nusrah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk kita menghidupkan kecintaan kita kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis mengatakan, "Innama bu'istu mu'allima." Aku dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang muallim. Maka Nabi mengajarkan kepada kita ilmu tazkiyah, Nabi mengajarkan kepada kita syariah, Nabi mengajarkan kepada kita ilmu aqidah. Maka ini adalah kewajiban sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita ini usahakan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, apabila Allah mengatakan, "Huwallazi ba'atsa bil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Ayat ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan bagaimana Allah menghantar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi umatnya, dan maksud daripada penghantaran ini, yang mana Allah mengatakan yatlu 'alaihim ayatihi. Pertama sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membacakan tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang kedua, Allah mengatakan wa yuzakkihim. Nabi sallallahu alaihi wasallam dihantar oleh Allah untuk melakukan tazkiyah. Tazkiyah ini seperti mana dalam hadis ini Jibril membicarakan tentang ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarah. Ini diajar oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana Allah mengatakan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ta'limul kitab wal hikmah, mengajarkan kepada kita Al-Quran, mengajarkan kepada kita daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka para jemaah dirahmati Allah, saya menasihatkan diri saya dan para ini jemaah sekalian akan ada kepentingan ini, akan ada kepentingan untuk kita menghidupkan usaha ini. Bagaimana kita dapat mendekatkan diri kita kepada Allah, bagaimana kita dapat mendekatkan diri kita kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kita dapat menghidupkan akan makna-makna ini. Ini yang akan menyelamatkan kita di dunia, yang akan menyelamatkan kita di akhirat. Kita berdoa kepada Allah,
Mudah-mudahan dengan barakah di majlis ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kemudahan insyaallah. Dapat kita menghidupkan perkara ini, dapat kita menghidupkan agama, dapat kita menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebab hidayah, menjadikan kita sebab hidayah bagi manusia yang lain, menjadikan kita di antara mereka-mereka yang mewarisi daripada warisan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah sentiasa menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan takwa, memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan akhirat, menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala adab di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'alamin.